5 kompleks beli belah terbesar di dunia. Tidak dinafikan antara salah satu tarikan pengunjung sesebuah bandar ataupun negara adalah kompleks beli belahnya. Kompleks beli belah memainkan peranan yang sangat penting dalam menjana ekonomi negara. Bukan sahaja ia dapat menarik perhatian pengunjung dari pelosok negara, tetapi juga dari serata dunia. Terdapat 324 buah kompleks beli belah di Malaysia dengan Sarawak sebagai negeri yang mempunyai kompleks beli belah terbanyak, iaitu sebanyak 86 buah atau 26.5% daripada jumlah keseluruhan. Jom saksikan kompleks beli belah yang terbesar di dunia dari segi keluasan lantai kasar. Nombor 5, SM Megamall. Dengan keluasan 474,000 meter persegi, SM Megamall berada di tempat kelima kompleks beli belah di dunia. Kompleks ini juga dibina oleh SM Prima Holdings seperti SM Seaside City Cebu dan juga merupakan milik Henry C. SM Megamall terdiri daripada dua buah bangunan berasingan yang dihubungkan dengan sebuah jambatan. Terdapat lebih daripada 1,000 buah lot kedai dalam kompleks ini, termasuk 280 buah kedai makan. Dengan keluasan 474,000 meter persegi, SM Megamall mampu memuatkan hampir 4 juta pengunjung dalam satu-satu masa dan mempunyai pengunjung seramai 800,000 setiap hari dan 292 juta pengunjung setiap tahun. Nombor 4, SM City North EDSA. Juga merupakan milik Henry C yang dibina oleh SM Prima Holdings, SM City North EDSA adalah kompleks beli belah terbesar di Filipina dan Asia Tenggara dengan keluasan 498,000 meter persegi. Kompleks ini dibuka kepada pengunjung pada November 1985 dan menjalani beberapa kali pengubahsuaian. Sky Garden dibuka pada Mei 2009 melengkapkan kompleks beli belah ini. SM City North EDSA mempunyai lebih daripada 1,000 buah lot kedai dan parkir melebihi 10,000 lot. Sebanyak 950,000 pengunjung direkodkan setiap hari yang menjadikan jumlah keseluruhan hampir 350 juta pengunjung setiap tahun. Nombor 3, Golden Resources Mall. Tempat ketiga dalam senarai ini jatuh kepada kompleks membeli belah yang terletak di negara dengan populasi tertinggi di dunia, iaitu China. Golden Resources Mall yang juga dikenali sebagai Great Mall of China ini, kompleks 6 tingkat ini mempunyai keluasan 557,419 meter persegi. Ia merupakan kompleks beli belah terbesar di dunia dari tahun 2004 hingga 2005. Dengan jumlah lot kedai melebihi 1,000 buah, Golden Resources Mall dibuka pada tahun 2004. Ia menawarkan hampir kesemua barangan yang anda terfikir di minda dengan 230 buah eskalator dan juga ruang restoran berkeluasan saiz 2 buah padang bola serta gelanggang luncur. Nombor 2, SM Tianjin. Masih milik China, tempat kedua senarai kompleks beli belah terbesar di dunia adalah SM Tianjin yang terletak di Bandar Tianjin. Walaupun terletak di China, namun ia adalah milik SM Prima Holdings, sama seperti kompleks beli belah di tangga keempat, lima dan enam senarai ini. Terdapat 7 buah kompleks beli belah milik SM Prima Holdings di China. SM Tianjin mempunyai keluasan 565,000 meter persegi yang mampu memuatkan lebih daripada 2,500 lot kedai. Nombor 1, New South China Mall. Dengan jumlah lot kedai sebanyak 2,350 buah di atas tapak seluas 659,612 meter persegi bersamaan hampir 1.5 kali ganda wan utama shopping kompleks, New South China Mall adalah kompleks beli belah terbesar di atas muka bumi. Terletak di Dongguan, China, ia juga merupakan kompleks beli belah dengan lot kedai kosong terbanyak di dunia. Daripada jumlah keseluruhan 2,350 lot kedai, hanya 47 buah, 2% lot sahaja disewa dan 2,303 lagi terbiar kosong sehingga tahun 2014.
Selepas pengubahsuaian dan menjalani pemodelan semula, ia mula menarik perhatian penyewa. Tarikan utama kompleks ini adalah terdapat replika bandar-bandar besar dunia di dalamnya, termasuklah Amsterdam, Paris, Rome, Venice, Egypt, Caribbean dan California. Ia juga memuatkan sebuah roller coaster sepanjang 553 meter. Semoga video ini memberi manfaat. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di next video.